Seramai 19,604,699 individu atau 83.7% daripada populasi dewasa di negara ini telah lengkap menerima suntikan vaksin COVID-19 setakat semalam. Berdasarkan perincian yang dikongsi menerusi portal COVID Now hari ini, Kementerian Kesihatan KKM memaklumkan sebanyak 93.7% atau 21,944,808 individu daripada populasi dewasa telah menerima sekurang-kurangnya satu dos suntikan vaksin. Selain itu, seramai 28,982 atau 0.9% daripada populasi remaja berusia 12 hingga 17 tahun telah melengkapkan suntikan vaksin setakat semalam. Bagi kedua-dua populasi, sebanyak 269,465 dos suntikan vaksin turut diberikan semalam melibatkan 117,196 dos pertama dan 152,269 dos kedua menjadikan jumlah keseluruhan pemberian dos vaksin sebanyak 41,457,628 menerusi Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, PICK.